Bersama saya Naim Hashim dalam rentasan berita edisi 1600 antara paparan utama. Mencari politik damai bukan lagi impian. Menantu siapa jadi kluster mahkamah. Pemandu bas pun dapat faedah subsidi bersasar di sel. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengucapkan tahniah kepada kerajaan Ireland, Norway serta Sepanyol kerana berada di pihak yang benar dalam sejarah kemanusiaan dan keadilan. Dalam satu hantaran di Facebook, Anwar menegaskan hasrat mereka untuk mengiktiraf negara Palestin yang diumumkan oleh Perdana Menteri mereka semalam adalah pengakuan hak rakyat Palestin untuk menentukan nasib sendiri, kedaulatan dan maruah. Pencapaian ini membawa kita lebih dekat untuk mencapai keamanan yang adil di Timur Tengah. Bagi semua kerajaan lain yang tidak berbuat demikian, ketahui ini dunia sedang bangkit untuk perjuangan Palestin dan usaha mereka untuk mencari keadilan tidak akan dinafikan. Sertai kami dalam memperbetulkan perjalanan sejarah ujarnya. Menurut laporan, Perdana Menteri Norway Jonas Garstor membuat pengumuman itu di Oslo. Perdana Menteri Spanyol Pedro Sanchez di Madrid dan Perdana Menteri Ireland Simon Harris di Dublin berang dengan tindakan tiga negara kesatuan Eropah itu rejim Israel pimpinan Perdana Menteri Benjamin Netanyahu segera memanggil pulang duta dari ketiga-tiga negara berkenaan bagaimanapun menurut Perdana Menteri Norway pengiktirafan diperlukan untuk menyokong suara sederhana di tengah-tengah perang Gaza di tengah-tengah peperangan dengan puluhan ribu terbunuh dan cedera kita mesti mengekalkan satu-satunya alternatif yang menawarkan penyelesaian politik untuk Israel dan Palestin. Dua negara hidup bersebelahan dalam keamanan dan keselamatan, kata Jonas Gastor di Petit Media. Beliau berkata pengiktirafan Palestin adalah satu cara untuk menyokong pasukan sederhana yang telah kehilangan tempat dalam konflik yang berlarutan dan kejam. Ini akhirnya boleh memungkinkan untuk meneruskan proses ke arah mencapai penyelesaian dua keadaan dan memberikannya momentum yang diperbaharui tegasnya sementara itu perdana menteri Sepanyol pula mendakwa Benjamin Netanyahu meletakkan penyelesaian dua negara dalam bahaya dengan dasar kesakitan dan kemusnahan di semenanjung Gaza sebelum ini beberapa negara Eropah iaitu Sweden, Bulgaria, Cyprus, the Czech Republic, Hungary, Poland dan Romania juga telah mengiktiraf Israel Setakat ini genosid yang dilakukan oleh Israel telah mengorbankan sekurang-kurangnya 35647 orang di Gaza, majoritinya orang awam. The International Criminal Court, Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC sedang mendapatkan waran tangkap terhadap Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu dan pemimpin Hamas di Gaza Yahya Sinwar atas tuduhan jenayah perang dan jenayah kemanusiaan kerana serangan 7 Oktober ke atas Israel dan perang berikutnya di Gaza. Kata pendakwa mahkamah Karim Han, lapor CNN. Karim berkata pasukan pendakwaan ICC juga sedang mendapatkan waran untuk Menteri Pertahanan Israel, Yoav Gallant serta dua lagi pemimpin tertinggi Hamas, Muhammad Diab Ibrahim Al-Masri, Ketua Brigade al qassam yang lebih dikenali sebagai Muhammad Diab dan Ismail Haniyeh, Ketua Politik Hamas. Inilah kali pertama ICC menyasarkan pemimpin tertinggi sekutu rapat Amerika Syarikat. Keputusan itu meletakkan Netanyahu dalam kategori yang sama dengan pemimpin Hamas yang dianggap oleh sebahagian negara barat sebagai mengetuai organisasi pengganas. Sudah tentu ia menjadi pukulan yang dahsyat kepada pemimpin yang selayaknya dianggap sebagai penjenayah perang itu. Dalam parti itu PMX bertegas mempertahankan pertemuannya dengan Ismail Haniya di Doha kata minggu lalu. Anwar berkata beliau telah memujuk kepimpinan Hamas agar mencari penyelesaian secara aman yang boleh diterima semua pihak memandangkan krisis kemanusiaan di wilayah tersebut sudah berada pada tahap yang sangat membimbangkan. Beliau berkata demikian ketika sesi soal jawab pada persidangan antarabangsa mengenai masa depan ke-29 persidangan Nikkei di Tokyo kemarin. Menurut Anwar, beliau dan Hania sudah berkawan sejak beberapa dekad dan pemimpin Hamas itu menganggapnya sebagai kawan. Saya meminta mereka untuk menghormati keputusan negara-negara jiran selain cuba untuk menjamin keamanan, melakukan pertukaran, pembebasan tahanan dan menerima penyelesaian dua negara. Adakah itu satu kesalahan? Adakah saya mempromosikan keganasan? Tidak. Bolehkah kita pada zaman ini menutup mata terhadap kekejaman besar-besaran yang berlaku ini? Kita boleh terus membincangkan apa yang berlaku pada 7 Oktober. Tetapi jangan lupakan kisah tujuh dekad Nakba pada 1948. Tetapi apa yang penting sekarang ialah menghentikan pembunuhan. Berhenti menembak wanita dan kanak-kanak. Hentikan pemusnahan hospital, sekolah, masjid dan gereja. Tegas Anwar. Mengulas mengenai isu yang sama, pengurusi Biro Antarabangsa Amanah, Datuk Raja Kamarul Bahrin Syah Raja Ahmad berkata, Sebahagian besar masyarakat dunia menyambut baik langkah berani ICC. Beliau berharap ia akhirnya akan menyampaikan mesej kepada Israel bahawa sudah cukup kekejaman yang dilakukan dan ia mesti dihentikan sekarang. Tindakan Turki untuk menghentikan semua perdagangan dengan Israel yang diharapkan dapat menggalakkan negara-negara Muslim lain untuk melakukan perkara yang sama akan memberi kesan dan implikasi yang besar terhadap Israel. Nampaknya hanya Amerika Syarikat yang berdegil adalah satu-satunya negara yang menawarkan Israel sebarang bentuk bantuan untuk terus dengan kekejaman mereka terhadap rakyat Palestin. tegasnya. Dengan begitu berani, Anwar Ibrahim pertahankan Palestin, walaupun berada di pentas negara asing. Celah mana kerajaan Madani ini sama dengan kerajaan Israel seperti kenyataan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dalam rencana minda Presiden PAS bertajuk Cara orang munafik menentang Islam diikuti Israel dan PH yang disiarkan di laman Facebook PAS pada Rabu 5 Disember lalu. Sepatutnya kita berdoa semoga pencarian politik damai ini akan bertemu titik akhir segala permusuhan dan perselisihan bukan mengejek tanpa kesudahan. Anak Menteri Besar Perlis Syafiq Mohd Syukri didakwa di Mahkamah Session Kangar atas pertuduhan mengemukakan tuntutan palsu Menurut laporan media, beliau didakwa menyediakan dokumen yang mengandungi butiran palsu membabitkan pesanan bekalan perkhidmatan kerajaan negeri Perlis dengan niat untuk memperdaya berjumlah RM19,505.10 pada 14 Februari 2024. Dokumen berkenaan diserahkan atas nama Muhammad Farid Abdul Hamid kepada pembantu takbir bahagian pentadbiran daerah di Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri Perlis pada 19 Februari 2024 bagi perkhidmatan menyediakan minuman untuk Raja Perlis, Tuanku Syed Sirajuddin Syed Putra Jamalulai di Hospital Tuanku Fauziah Kangar. Pertuduhan dilakukan mengikut Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 Akta 694 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 24 2 Akta Sama. Syafiq mengaku tidak bersalah terhadap tuduhan tersebut April lalu, SPRM Putrajaya dilaporkan menahan reman anak Menteri Besar Perlis dan empat lagi suspek berhubung siasatan pemalsuan dokumen dalam membuat tuntutan palsu berjumlah RM600,000. Semua suspek dicaki mengemukakan tuntutan palsu berkait pelaksanaan projek pembangunan prasarana seperti membaik pulih, menyelenggara, pembekalan dan perkhidmatan di seluruh Perlis sejak 2022 yang tidak disempurnakan. Dalam hubungan ini, Menteri Besar Perlis Muhammad Syukri Ramli berkata beliau terbuka untuk anaknya di siasat SPRM dan menerima hukuman seandainya terbukti bersalah dalam hal berkenaan. Media juga melaporkan anak Menteri Besar Perlis ini adalah menantu Presiden PAS, Tan Sri Abdul Hadi Awang. Rupanya bukan menantu Presiden Bersatu Tan Sri Mahidin Mat Yassin sahaja yang bermasalah dengan pihak berkuasa. Cuma amount yang didakwa di Selewing berbeza. Ingat lagi tak? Pada 4 September 2023, Abdul Hadi menulis satu rencana dalam minda Presiden PAS bersama UMNO berprinsip PH melindungi UMNO bermasalah yang disiarkan oleh Facebook FAS dan Haraka Daily. Dalam rencana yang kandungannya mengecam kerajaan perpaduan itu, Abdul Hadi mendakwa DAP, Amanah dan Keadilan merangkul UMNO yang bermasalah bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15. Mereka mengambil kira matlamat menghalalkan segala cara bagi mencukupkan jumlah demi mendapatkan kuasa secara majoriti mengikut amalan demokrasi tanpa mengambil kira kualiti yang berprinsip, katanya. Abdul Hadi mempersenda wakil-wakil rakyat dalam gabungan Pakatan Harapan dan sekutunya daripada AMNO dan parti-parti lain. Maka berjayalah mereka mendapat majoriti mudah bagi menguasai kerajaan dengan percaturan politik yang mengumpulkan sesiapa sahaja termasuk bekas banduan, kluster mahkamah dan bakal kemungkinan menjadi kluster sindirnya. Walaupun tidak menyebut nama, kita tahu siapa bekas banduan yang Abdul Hadi maksudkan. Malah usaha kerajaan dalam memperbaiki takbir urus negara turut menjadi bahan cemuhannya sehingga kan mereka meninggalkan slogan perjuangan yang dahulunya dilaungkan untuk menentang segala penyangat rasuah dan mengganyangnya habis-habisan kini diubah nama samaran terhadap pihak lain dengan jenama penyakau. Di samping ungkapan tata kelola yang manis lagi menarik, kata Abdul Hadi. Kononnya apa yang PAS lakukan adalah berpandukan Islam. Adapun PAS mengambil pendekatan perpaduan umat berprinsipkan Islam dengan mendahulukan perpaduan umat Islam Melayu dan Bumi Putra serta kalangan bukan Islam yang tidak ekstrim. Kalangan AMNO yang berpegang kepada prinsip perlembagaannya yang mempertahankan agama, bangsa dan tanah air secara automatik bersama dengan PAS yang perlembagaannya berprinsipkan Islam yang sama, tegas Abdul Hadi. Beliau juga menghina para agamawan dalam Pakatan Harapan. Adapun parti-parti komponen PH berkonsepkan pragmatik yang berubah mengikut keadaan dan kemahuan yang berprinsipkan sekularisme sehingga para agamawan yang bersama mereka sekadar menjadi perhiasan yang tidak boleh menentukan partinya beristiqamah bersama Islam. Mereka tidak lebih daripada sekadar menjadi perhiasan menampakkan agama tanpa peranan Amar Ma'ruf dan Nahi Mungkar setelah sekadar menjadi pembaca doa penghias majlis sahaja dakwanya. Inilah bunga-bunga gulu yang dinaratif oleh Abdul Hadi untuk menolak secara total pandangan pihak lain. Begitu juga sumbangan pihak lain dalam Islam sehingga ahli AMNO yang tidak bersama PAS dikatakan tidak berpegang kepada prinsip mempertahankan agama, bangsa dan tanah air. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, maksudnya cukuplah seseorang dikatakan pendusta apabila dia menyampaikan apa sahaja yang didengarinya. Hadis riwayat Muslim. Siapa yang berdusta ya? Hari ini rakyat dikejutkan dengan senario yang membabitkan menantu Abdul Hadi sendiri yang sudah menjadi kluster mahkamah. Manakala bekas banduan yang dihinanya terus mendapat pengiktirafan antarabangsa termasuk pemimpin dari dunia Islam. Benar, tidak sama antara PAS dengan Pakatan Harapan. Begitu juga tidak sama antara Perikatan Nasional yang disertai PAS dengan Pakatan Harapan. Ini kerana Pakatan Harapan tidak menunggang agama dan komited dalam memerangi rasuah serta istiqamah untuk membentuk tata kelola yang baik dalam takbir urus negara bagi mengelakkan ketirisan dan salah guna kuasa. Orang tua berpesan, apa yang kita semai itulah yang kita tuai. Pelaksanaan penyasaran subsidi diesel oleh Kerajaan Madani adalah satu keputusan kerajaan yang penting, berani dan bertanggungjawab. Kerajaan bertindak cermat dan berhati-hati Buktinya ia bermula dengan diesel dahulu. Subsidi bersasar untuk petrol RON95 belum diputuskan lagi oleh Kabinet. Artinya satu perkara dalam satu masa tidak terburu-buru, kata Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim ketika mengulas perutusan negara Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada Rabu 22 Mei lalu berhubung penyasaran subsidi diesel. Hassan juga nampaknya bersetuju penyasaran subsidi diesel ini hanya melibatkan pengguna di semenanjung Malaysia dan tidak membabitkan pengguna di Sabah dan Sarawak yang kebanyakan keluarga menggunakan diesel untuk kegunaan kenderaan harian mereka. Beliau berkata pemimpin hari ini tidak mengamalkan politik populis. PM Anwar Ibrahim tentu tahu risiko pelaksanaan subsidi bersasar bermula dengan diesel ini dari segi kesannya kepada sokongan rakyat kepada kerajaan jika pelaksanaan dasar tegas ini tidak diurus dengan baik yang mungkin boleh menjejaskan keputusan dalam pilihan raya umum ke-16 yang akan datang, kata ahli parlimen Pakatan Harapan Backbenchers itu. Beliau juga dapat melihat hasil daripada subsidi diesel bersasar ini akan menjimatkan wang kerajaan sekitar RM4 bilion ringgit setahun. Langkah kerajaan yang berani ini adalah bersifat progresif kerana mengambil kira rakyat berpendapatan rendah dan golongan bawahan yang akan terjejas dengan pelaksanaan dasar subsidi bersasar ini adalah golongan berpendapatan tinggi iaitu T20 yang berpendapatan RM15,000 sebulan dan ke atas. Sebagai ahli Parlimen Pasir Gudang dan juga anggota jawatan kuasa pilihan khas Parlimen mengenai perdagangan dalam negeri, kos sara hidup, pertanian dan keusahawanan, saya menyatakan sokongan kepada keputusan kerajaan dalam usaha awal melaksanakan subsidi bersasar dalam mengatasi cabaran perbelanjaan 80 bilion ringgit yang dikeluarkan kerajaan setiap tahun bagi subsidi pukal ujarnya. Beliau juga percaya penjimatan 4 bilion ringgit daripada pelaksanaan subsidi diesel bersasar ini akan membolehkan kerajaan meneruskan langkah bantuan terhadap golongan yang sebelum ini telah dilakukan iaitu kenaikan insentif pengeluaran getah IPG, tambahan bantuan murid sekolah, peningkatan kadar skim subsidi harga padi SSHP dan bantuan tunai kerajaan kepada pemilik individu kenderaan diesel yang layak termasuk petani kecil, nelayan, pesawah dan peniaga kecil. Reformasi itu kadang-kadang bukannya sesuatu yang popular. Reformasi dalam soal keuangan negara bagi mengurangkan jumlah subsidi yang semakin besar dan tidak tertanggung akhirnya adalah satu contoh reformasi yang mungkin menyakitkan ketika ini tetapi ia akan menyelamatkan ekonomi negara pada masa hadapan adalah contoh moment of truth bagi sesebuah kerajaan yang bertanggungjawab. Nampaknya PM Anwar dan kerajaan Madani sanggup melaksanakannya, tegas beliau. Baguslah jika Hasan dapat melihat faedah skim subsidi bersasar yang sedang dirancang oleh kerajaan Madani. Dalam perutusan negara itu, Anwar menjelaskan untuk membendung kenaikan drastik harga barangan dan perkhidmatan di Semenanjung, kerajaan akan menyediakan subsidi diesel kepada peniaga yang menggunakan kenderaan komersial berenjin diesel. Subsidi tersebut merangkumi 10 jenis kenderaan pengangkutan awam dan 23 jenis kenderaan pengangkutan barangan di bawah sistem kawalan diesel bersubsidi SKDS. Selain itu, kerajaan juga akan menyediakan bantuan tunai kepada pemilik individu kenderaan diesel yang layak seperti petani kecil, pesawah dan peniaga kecil. Langkah kerajaan madani ini sekaligus menangkis tomahan pemimpin pembangkang Perikatan Nasional bahawa PMX lebih banyak bercakap berbanding bekerja ketika berkempen di ceramah Mega Dewan Undangan Negeri Kelaboran pada malam 5 Ogos tahun lalu, Timbalan Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man mengkritik Anwar dengan menggunakan analogi seseorang yang mahu menaiki bas tidak perlu melihat penampilan bas tersebut sebaliknya perlu memeriksa kewarasan pemandunya. Kita nak naik bas, jangan tengok bas comel tak comel, tengok reba juga, gila tak gila. Bah molek, driver gila. Tak siapa, bukan tak siapa dengan kita-kita, mampu. Ya. Nak pergi mana ni? Biar jelah kerajaan nak pergi mana rakyat ni? Masalah ekonomi, gapo buat, apa perancangnya? Tempelak beliau. Tuan Ibrahim tak nampak syarikat gergasi antaranya Tesla, Geely dan Infineon yang telah melabur di Malaysia sejak Kerajaan Perpaduan Madani mengalahkan gabungan penembu atap Perikatan Nasional Pimpinan Presiden Bersatu Tan Sri Mahathir Mak Yassin. Hari ini Malaysia dijangka akan menerima pelaburan dari negara Timur Tengah dan Asia Barat. Beliau kini sedang dalam lawatan kerja di Jepun untuk mendapatkan pelabur selain sokongan negara itu dalam isu Palestin bukan sembang kosong. Potensi untuk ekonomi Malaysia terus berkembang dan menjadikannya hebat di Asia mampu diraih kerana Anwar adalah jurujual terbaik negara bukan pemandu bas gila. Jom channel ingin berkongsi sebuah hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jauhilah prasangka buruk kerana prasangka buruk adalah ucapan yang paling dusta. Janganlah kalian saling mendiamkan, janganlah suka mencari-cari isu, saling mendengki, saling membelakangi serta saling membenci tetapi jadilah kalian hamba-hamba Allah. Yang bersaudara, hadis riwayat Bukhari. Sama-sama kita menghayati pesanan Rasulullah itu untuk menyinari hidup kita. Kalau penumpang asyik rio rendah, tidak munasabah. Persoal itu ini, pemandu bas yang tak gila pun boleh jadi pening. Rakyat tahu siapa sebenarnya yang banyak bercakap berbanding kerja dan makan gaji buta. Reformasi bukan revolusi. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Jom Channel ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penyokong Jom Channel dan kepada yang berminat untuk memberikan sumbangan bagi membolehkan kami meneruskan perjuangan menyampaikan berita yang benar. Sumbangan boleh dibuat melalui akaun bank yang tertera. Suara rakyat kami sampaikan demi negara tercinta. Teruskan bersama kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Naim Hashim. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.